Hai kawan-kawan, nama saya Muhammad Zairul Dennis. Saya dari kelas 2 Pinta, SK Feda Tenggaroh 6. Hobi saya ialah menunggang basikal. Cita-cita saya ialah pemain bola antarabangsa. Buku cerita saya ialah Sang Kancil dan Monyet. Buku ini ditulis oleh Syamsul Muzaffar dan mempunyai 16 muka surat. Tema buku ini ialah alam haiwan. Pada suatu hari, Sang Kancil dan Monyet pergi ke hutan dan ternampak kebun cili. Monyet berdegil ingin makan buah merah itu yang sebenarnya cili yang pedas. Sang Kancil menasihati tapi Monyet makan dengan rakus. Akhirnya Monyet menjerit kepedasan. Kawan-kawan, kita perlu berfikir sebelum berbuat sesuatu. Kita juga perlu berhati-hati dan jangan bersikap seperti monyet. Ingat ya, orang yang rakus selalu rugi. Ayo kawan-kawan, jadikan membaca satu amalan setiap masa. Bangsa membaca, bangsa berjaya.